hancur lebur jadi macam ni, daripada bunga tu cantik sampai jadi tepung. Ada satu petal orang dia. Taulah nak nangis ke apa kan, tapi bila kita dah bagi tester tapi hancur lebur jadi macam ni, daripada bunga tu cantik sampai jadi tepung. Ada satu Petronas dekat area rumah Sarah ni nak buat bazar untuk bulan puasa, which is letak cookies ke makanan apa-apalah. Then dia kata dia nak tester, Sarah pun bagilah, tapi tak adalah bagi sebalang, cuma bagi satu jenis tu dua ketul, and then letak kad dengan stiker. Kita pun tunggulah berminggu-minggu. Kita message dia, dia kata nanti dia bagi tahu. Okey, tak apalah, kita tunggulah. Tutup tadi kebetulan lalu kat Petronas tu belilah aiskrim. Dia cakap dengan pekerja tu, boleh tak jumpa assistant nama Emma? Lepas tu Emma tu tak keluar. Lepas tu pekerja tu keluar, pekerja dia pulangkan balik cookies tu. Lepas tu terkejutlah dengan keadaan yang dia bagi biskut yang macam ni, yang dah jadi tepung and dah hancur apa semua. Lepas tu Sarah tanya, tak rasa dulu ke? Lepas tu dia kata, pekerja tu cakap, oh Puan Emma cakap apa ni, owner Petronas ni tak nak. Lepas tu Sarah pun, yelah kita tanya kat diri kita lah kenapa kan, tapi Sarah tak adalah tanya dekat dia. Then Sarah terus masuk kereta. Sarah pegang biskut tu lama sangat, sebab macam tak tahu mana salahnya. Ya, Sarah tak nangis tau, sesema, sebab tengok macam ni sedih, sebab tester pun kos juga kot. Lepas tu then orang kata B40 ni tak ada usaha. Saya tak tahu nak cakap apa, tapi sebab sampai sekarang nak terfikir macam nak kena bagi sebalang ke tester tu. Yelah, kita bukan tahu sangat kan.